哎呀，我，这个，买药的也是让我不给力看，那我老让我哥哥去吃药嘛是那样，但我买药养起来，退休观念很难，也都不给力是呢，也都那个是什么来个是呢？Tunggu di gang lah kan, ya. Ya, rokok dulu, Pak. Pak. Oh, iya. Bu Gaji. Tunggu di gang lah, hai. Pak, Pak, kira kok. Pak. Tak cek sungguh sini, ya. Sampai sama aku, ya. Ya, rokok sungguh lama, Pak. Gaji nanti baru gue pengen sih, ya. Rohai, tunggu, Mama. Hai, tunggu kak, mau game itu lo. Tunggu game gua. Tahu tunggu mau kau sih ini tiri no tiri lo naik dia tiba. Ah, tahu. Namun naik tiri kak ayo. Tanya. Nge. Pelan sport namun tanggo. Ah. Namun tiri lo kita bawa. Nge arah dah gua. Pip di lah, kan namun tiri sih bini kan mangu. Di lah jangan pip. Nih last tiri sih. Nih arah dah gua. Pip tin plus game just tunggu. Kalau cerita. Ludo. Snap. Leader. Cipai. Yes, boleh ada pemain tu entah. Boleh pemain tu. Hmm, kita lu tu player sport teman ni bini orang tu entah. Ah, teman ni boleh. Bongka, setis kyo. Ah. Azago, 1.5 kurli uzar sesi tu. Aktif tak? Pas. Zaman tu. Hmm. Kita ni withdraw kahwin medali ni wallet ekor nunggu. Hai nama, kari nama. Dari bengko withdraw kahwin mana? Hmm. Kita azago, tis kok kah kok promko. Ane diskrit hondo zat. Hmm. Ani referral kur no use kaji. Umno da aku tawang sana. PLAYS 200. Buno ani referral kur no use kayan ke 200 kes bonus mati guna. Ba 200 kes bonus no mana? Bonus mati guna. Belai sah ham le. Ini hanya dari download kaji ani description link untuk tunggu. Ada zaman tengi di ni ni telan no beli roy tong tap player sport. Tu tengi si download. Ini beli. Nai download kaji mana kerana? Oh description untuk link untuk tu tengi si di. Tengah lagi ada tunggu mana? Tengah lagi ada kaji tunggu. Sakur baru habis ini ya. Tunggu, jauh lagi deh. Bukan ya, kayak deh. Asal jauh lagi deh. Kerisam deh. Tunggu, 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 jauh lagi deh. Tunggu, nanya lagi deh. Tunggu, nanya lagi deh. Tunggu, nanya Mayo yang kau buat pecah supaya kau. Anak apa? Bahasa tentang apa?